kita tampilkan peserta yang pertama, terimalah Miss Scholastica Ubong Samuel. Berumur 23 tahun, berketinggian 165 cm, berketurunan Kelabi, Kacukan, Kenyal, berasal daripada Long Lelang, Menara Long Lelang. Berikan tepukan dan semangat. Ya, itu dia. That for information, he was lepasan daripada diploma multimedia design di Mount Royal College, Pontianak, Kuala Lumpur, dan juga pada masa lapang berminat dalam bersukan, bermain badminton, futsal, bola jari, dan juga love to travel all around the world. Berumur 27 tahun, berketinggian 169 cm, berketurunan Cina, Kacukan, Kipun, berasal daripada Kuala Tutuh, Baram, dan beliau kini bekerja sebagai sales assistant at True Label Pharmacy. Dan di masa lapang beliau minat berenang, menyanyi, menjahit, dan juga mengait. Cumala Miss Freddy Chua Chelsea. Diana Dayang William. Miss Diana Dayang William berumur 23 tahun, berketinggian 156 cm, berketurunan Kenyah, berasal dari Long Abu Baram. And for your information, Diana Dayang William holding ijazah sarjana muda sains makanan dan pemakanan. Dan permasa lapang, as the mentions, love to do this baking ataupun membuat cake baking. Ladies and gentlemen, receive Adley Jo Sulli. Berumur 25 tahun, berketinggian 160 cm, berketurunan Cina, Kacukan, Sebok, berasal daripada Long Loyang, Baram. Dan bekerja kini sebagai Medical Device Production Assistant di Twin Catalyst, Sdn Bhd. Dan permasalahan, as per mention here, she love dancing,
swimming, singing, and as well as doing a poster and a banner. Miss Henry Lai Yichin, berumur 19 tahun, berketinggian 170 cm, and for informations now studying in College Professional Degree, taking a diploma in accounting. Dan beliau berketurunan Cina kacukan kaya, berasal daripada Long Lama Baram. Dan pada masa lapang, beliau meminat memasak, makan makanan tempatan, foodie lover, and as well as a fans of a design, ataupun berminat dalam fashion. Berumur 19 tahun, berketinggian 157 cm, berketurunan Kelabit Kacukan Kayan, berasal daripada Long Lama. And for information, she's now studying at Curtin University Miri, taking diploma in media study. As per mentions, the hobby suka menari, dancing, playing badminton, dan juga bermain futsal. Berumur 20 tahun, Miss Abigail Avril Mai, berketinggian 162 cm, and currently working as a promoter in Bintang Mega Mall, and just finished her study. And for your information, Miss Abigail berketurunan perawat, berasal daripada Long Jengan. Dan beliau pada masa lapang minat menyanyi dan juga menari. Miss Claudia Unyang berumur 19 tahun, berketinggian 156 cm, currently study at College Vocational dalam bidang taking a diploma tourism management. And for information, Claudia Unyang berketurunan Kayan Kacukan Perawan daripada Long Panai. Dan minat beliau ataupun hobi semasa
adalah untuk bernyanyi dan juga berpantun. Berumur 20 tahun, berketinggian 160 cm. Beliau merupakan lepasan diploma Investigation Service di Unicorn College Cyber Selangor dan berketurunan Kenyah Kacukan Iban, berasal daripada rumah juga Sungai Melasoi. Dan hobi beliau adalah memasak, karaoke dan juga membuat latihan catwalk. Sebagai seorang cikgu ataupun guru warga pendidik.
Dan hobi beliau adalah menari, menyanyi, bermain badminton, volleyball, dan juga berkebun. Sekali lagi pada malam ini kita tampilkan ke-12 finalis kita di atas pentas utama pada malam ini. Terimalah ke-12 finalis Watu Barang Berkata 2023 Skolastika Ubong Samuel, Franny Joel Chelsea, Diana Dayang William, Adeline Teo Suli, Adeline Lai Yi Chi, Angeline Ruren Ryan, Abigail Avril Maing, Claudia Unyang, Jessica Awin Ureng, Viviana Urin Joseph, Debian Ubong Jo, dan last but not least, Stacy Mala. Sekali lagi kita berikan tepukan yang hangat untuk ke-12 finalis kita pada malam ini. Dan kita doakan kejayaan untuk anda. Sebentar saja lagi, selepas ini kita akan kembali untuk mengumumkan siapakah yang akan bakal membawa pulang gelaran Ratu Barang Berkata 2023. Tepukan yang gemuruh untuk kesemua